Sebenarnya kita terperanjat dan kagum lah bila ahli Muar Solo Rider yang sanggup support Setiu Root T1 membeli t-shirt dengan duit siling 10, 20. Tak sangka Setiu 20 sanggup bawa daripada Muar 20 eh. Patutlah motor tak laju. Aku pun tak mampu buat macam tu weh. Alright gang, assalamualaikum, selamat pagi. Sekarang berada di Kuala Terengganu. Tapi kita nak menghala ke Pantai Penarik. On the way ni kita nak berhenti ziarah kedai sahabat kita, sahabat Pit Stop, iaitu Warung Pak Alang Azhar di Warung Atas Bukit Pari. So di sini kita akan borak-borak santai bersama dengan owner Pit Stop Warung Atas Bukit Bari ya. So diharapnya keadaan cuaca kita insya-Allah akan baik-baik saja pada hari ini ya. Walaupun dekat sana nampak hujan tapi dekat sini dah mula cerah balik. Minta-minta hari ini taklah, janganlah lebat sangat kan. Elek-elek sudah. Okay guys, so kami dalam ekspedisi menjelajah Kuala Terengganu eh. Menjelajah Kuala Terengganu. Aku dalam channel KRVF bersama-sama dengan ahli-ahli Muar Solo Rider. Kita bersama-sama untuk ride ke Kuala Terengganu menguji ketahanan mental yang boleh dikatakan 85% daripada ahli-ahli kita ni semuanya pertama kali ride dengan motosikal ke Kuala Terengganu. Okay, so sambil-sambil kita belajar untuk mengenal apa itu Malaysian Local Route dan sahabat Pit Stop. Alright. Okay lah, so kita terus saja ke Warung Atas Bukit Bari ya. So kalau tengok daripada sebelah kanan, nampak dah cerah dah. So maknanya ke area-area Pantai Penarik, InsyaAllah InsyaAllah cuaca sangat baik. Cuaca sangat baik. Ni ada orang naik basikal ni. Cycling. Kalau sedia maklum lah, Terengganu ni terkenal dengan dia punya pakar-pakar cycling dia. Yang mana macam siapa ya, tak ingat nama siapa. Tapi yang jadi juara dunia tu banyak daripada Terengganu lah. Okay, alhamdulillah sampai juga ke Warung Atas Bukit Bari. Masak-masak. Oh, masak. Tak. Ada water proof. Tak ada. Dia sikit je. Lepas tu dia pasang juga. Okay, sekarang aku dah dekat Setiu Road T1. T1 ni semua dah beli buku dapat tiga tiga. Tiga tiga. Ni tak tahulah ni orang mana ni. Ada bunyi lorak Kedah ada. Besok mana? Asal kawan orang Greek, kawan merata di Johor. Jadi pusing balik kata Timur. So kita kat sini jumpa abang Pok Lang, Pok Alang Azhar. Untuk mengecok kereta buku. Buku nama buku amalan. Catatan harian. Jom kita tinjau dia punya billboard dia. Billboard. Alright, so ni billboard dia. So banyaklah stiker-stiker. Nanti kau kata stiker aku kat sini. Yang ini adalah stiker daripada grup GRS, Geng Rak Santai ya. Ini tampal masa bila tak ingatlah. Tapi yang masih datang sini tak ada. Belum ada. Alright, tak apa. Ini korang neros tu. Oh, ini adalah hasil daripada yang sebelum ni saya datang. Ini lah gambar dia. Oh, gila. Gambar tu, gambar tu.
The best di tempat ni, tuan kedai akan ambil gambar siapa yang datang kedai dia. So dia akan diabadikan kenangan tu dekat billboard yang ada. InsyaAllah lah. Selagi tempat ni masih ada, billboard ni makan setia kukuh masih ada dekat sini. Dah cek ke? Okay. Hari ni berapa 14? Ayah, jangan marah kalau buka topi tu macam kembar. Ada buku free eh? Ada kalau beli buku dapat free satu stiker. Kalau beli buku lah. Beli awal lah. Ada beli awal. Tak tahulah berapa. RM1. Alang ni dia ada produk yang kita boleh belilah. Antaranya kita ada cawan eh. Mak. Siap dengan apa kata lambang logo sejurulah. Okey, so kita ada bajulah. Baju. Baju. Kau sikit orang baju boleh tak? Tengok sikit baju dia macam mana. Dengan design cantik ah. Statue Route T1 ah. Belakang dia Malaysia Pit Stop supporter. Pendukung-pendukung Pit Stop perlulah datang tersupport terbeli t-shirt. Statue Route T1. Kalau duit besi support bang. Duit besi. Banyaklah mu satu bunyi tu. Menarik. Okay guys, so jangan lupa support lah. Statue Route T1. Ambil dash M tu pula. M. Jadi ambil dia besi lah, beli baju pun. Tengok, dah kira kan? Kita balik jangan rasa kecewa. Mesti lah, mesti rasa kecewa. Bila lagi nak sampai sini kan? Baiklah. Support kita punya bisnes, orang kita. Okay, baik. Alright. Mesti ada yang pembeli juga hari. Jangan tengok macam ni je orang dia, tapi dia memang support habis. Terbaik ah. Apa ni? Weh, dia penting kau ni. Eh, serius aku bawa dia ke rumah ni. Ya. Yeah. Patutlah duit aku ciling aku hilang ke kau ni kerja. Model eh. Kita ada model di sini yang akan mencuba baju Statue Route T1. SL ada. Malaysia. Kita ada lambang Malaysia. Terengganu. Terengganu eh. Dan juga lambang kedai. Terengganu. Ini belakang dia lah. Ada lambang ni, sahabat Pit Stop. Malaysia Pit Stop supporter. Murah. Mesti beli baju. Beli buku. Buku RM10. Harga baju RM35. Kalau tak ada baju, harga apa? RM40. Kalau pakai pos, RM50. Dia ada dua color. Ini hitam, ini biru. Biru navy blue. Jadi, duit dalam poket, bawa sikit tak apa. Tapi ATM banyak. Terengganu ATM banyak. Jangan takut. ATM banyak. Ini saya siapa? Ini saya M juga ni. Jauh ke M? Sebenarnya kita terperanjat dan kagum lah bila ahli Muar Slow Rider yang sanggup support Statue Route T1 membeli t-shirt dengan duit siling. 20. Tak sangka siul. 20. Sanggup bawa daripada Muar. 20 eh. Patutlah motor tak laju. Aku pun tak mampu buat macam tu weh. Beli cuma ni je. Apa nama? Gelas je. Gila lah. Yang terbaik. RM1 memang pecah sejarah. Ini dua sejarah. Memang pecah sejarah. Baiklah, cukup bangga. Baik, support daripada orang. Terima kasih. Macam orang Muar memang kaki support lah. Walaupun kita macam ni. Sekarang kena jimat. Kita beli barang ada sen-sen. Balik kau masuk tabung. Menu yang menarik dekat sini. Janda berhias. Ini dah. Janda berhias. Janda berhias. Abang ni makan macam ni dimakan seorang janda. Abang sampai dagu terlepuh awak. Janda terlepuh awak. Macam mana perasaan? Baik. Baik eh? Pertama kali janda kena gigit. Kena gigit eh? Kena telan lagi janda. Ini bahagian mana ni yang janda ni? Ini kaki ni. Kaki eh? Apa kaki? Jangan bagi Cik Dan makan. Habiskan. Dia pun tak nak tu. Habiskan. Aduh, dia bukan suka je janda ni. Stiker Muar Solo Rider. Silakan tuan yang akan mewakili Muar Solo Rider. So kita akan lihat lah sahabat kita ni untuk menampal stiker Muar Solo Rider. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Rasminya Muar Solo Rider dah sampai ke Statue Route T1. Mana kita nak tahu ni? Ikutlah mana-mana. Mana yang rasa cantik lah. Muar Solo Rider di sini. Okay. Baik.
Okay. Nice. Okay, sini. So, semua sudah ada. So, yang ni untuk channel Kamera Radio VFT. Jangan lupa like, komen dan subscribe. KRVF Kamera Radio VFT. Saya tampal ni. Okay. Sampai sekelah lah eh. Di mana ada muas sebenarnya ada, di situ ada KRVF eh. KRVF. Ya. Yeah. Okay, nanti lagi mungkin setahun dua tahun muas sebenarnya datang balik. Tengok balik kan ada kan. Ambil gambar babe. Ambil gambar. Saya admin muas sebenarnya. Jadi inilah kita punya perjuangan-perjuangan eh. Okay, cantik. Alright, settle dekat sini. Okay. Hello. Hey, bang. Stay. Okay, guys. So, settle dekat kedai Bukit Bari, warung atas bukit. Warung atas Bukit Bari. So, sekarang ni kita nak menghala ke Katek dulu. Isi minyak dekat situ. Nah, seterusnya kita akan pergi ke rumah botol ayahku. Dan kemudian kita akan pergi ke pantai penarik. So aktiviti ini agak padat dengan pelbagai aktiviti yang menarik. Aku bawa bersama-sama untuk mengenalkan sahabat-sahabat daripada Mua Solo Rider untuk mengenal tentang apa itu Malaysia Local Road dan juga sahabat Pitstop. Terima kasih Abang Pok Lang kerana memberikan layanan yang baik. Dan kami daripada Mua Solo Rider terharu sangat-sangat. Dan Alhamdulillah ahli Mua Solo Rider sangat supportif. Kerana mereka telah membeli beberapa pasang baju sebagai tanda penghargaan lah kepada warung atas bukit Satiu. Okay. So semoga ukhuwah terjalannya akan kekal berpanjangan selama-lamanya, InsyaAllah. Okay, kita teruskan perjalanan. Lepas ni kita nak pergi ke rumah botol ayahku. Alright. Jom kita teruskan perjalanan. Kita akan sambung kalau ada benda menarik di hadapan. Bye-bye.